Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai geng. Hai. Sementara tunggu ada tak yang masuk nak join cikgu? Okay. So semoga siapa yang menonton bersama cikgu sekarang diberi kesihatan yang baik. Hai Ruzana, hai Yasmin. Hai. Okay, so macam biasalah sharing yang sekejap, tapi hopefully ada something yang memberi impak kepada our life. Hai Esther, hai Umar, hai Sakina, hai geng. Okay, so tajuk yang cikgu pilih hari ni adalah Rainbow Your Day, sebab bila kita sebut sebagai rainbow, it's colourful. Dia ada banyak sangat warna. Oh, saya Fatin. Okay, hai Fatin. So, rainbow. So, bila kata rainbow, cikgu kalau hari ni, hari saya warna putih je. Hari ni hari saya warna hitam je. So, tak best kan? So, bila sebut rainbow, sebut je rainbows, semua akan imagine different colour. And then banyak sangat colour dan sangat happening. Hopefully for the best lah. Okay. So, cikgu nak share macam mana kita nak rainbowkan our day. So, of course lah, ada ke yang tak nak hidup dia cheerful pun kan? Adalah momen-momen yang sedih. Tapi bila yang kita sedih tu kita up balik, macam mana kita nak rainbowkan our day. So first cikgu nak share positive words, which is difficult road often akan lead to beautiful destination. Betul? Betul lah, kalau nak pergi kepada destination yang best, yang cantik, so the struggle proses nak pergi kepada tu memang akan quite susah, difficult road. Okay, hi. Waalaikumsalam. Salam Siti Maisara. Hai. Ha, sini. Sama-sama dengan cikgu kita. Sharing ni sekejap je, tapi hopefully sama-sama cikgu pun dapat positif eh. So kalau kita nak pergi kepada beautiful destination, of course semua orang akan cakap, contoh macam siapa yang tengah struggle untuk form 5, korang semua dah masuk sekolah kan. So cikgu percaya itu adalah struggle yang besar, sebab dah lama sangat korang spend masa dengan family dekat rumah. So bila dah pergi kembali ke sekolah, macam mana proses korang nak adapt semua tu kan. So it's a process. So it's a difficult road lah, cikgu boleh cakap. Difficult road, tapi dia akan leading kepada beautiful destination, of course. So bila dah bawa kepada kembali ke sekolah tu, nanti motivation dia lain macam, surrounding dia lain macam. I mean like, bagus lah, positif yang surrounding yang bagus kan. Okay, so word yang pertama tadi, difficult road often lead to beautiful destination. Alright, believe me. Okay, so second adalah enjoy the journey. Enjoy the journey and try to get better every day. Of course, kalau cikgu tak kecilkan scope ni sebagai student pun, kalau awak seorang yang kita sekarang cikgu ni bekerja kan. Okay, ada yang form 5. Right, kalau we ourselves lah, kalau kita tak kerja pun, kita kerja ke, whenever, apa role pun yang kita pegang, of course kita nak everyday kita getting better daripada yang semalam. Kita kena carilah cara and then enjoy the journey tu. Kalau momen yang kita rasa macam susah kita tengah buat, okay, sekarang ni cuba fikir, duduk sejenak sekejap. Cuba fikir sekarang kita tengah buat apa. I mean like, ada tak momen yang kita tengah buat something sekarang kita rasa susah? So personally, contoh cikgu tengah kerja sekarang kan, adalah something yang susah. Ada yang something susah. So tapi kita enjoy je. Macam cikgu nak guna baliklah dancing in the rain tu. Macam mana kita nak buatkan hari kita rainbow? So kita we just go through je. Macam tu. Okay, dengan sabarlah, dengan datangkan positive vibe yang boleh bantu awak lalui jalan tu dengan mudah. Kan? Oh, saya form 5. Yasmin form 5 eh? Alright? Okay, enjoy je journey tu. Lalu je. Kalau rasa susah pun, sekejap je. Trust me, benda tu akan
It's a process. Jangan rasa macam stage yang awak tengah ada sekarang, anything yang awak tengah pegang sekarang, yang awak rasa awak tengah buat tu something yang susah, awak berhenti dekat situ. So that one is dah give up lah. It's not good. Don't stop, don't give up. Okay? Alright? So Rome was not built in a day. So of course everything yang kita buat, kalau nak something impact yang besar, yang luar biasa, korang semua amazing kot. Kita cikgu sekali lah, kita semua adalah orang yang amazing, tahu tak? So flow nak menjadi amazing tu kenalah proses. So proses tu of course dia akan take time. Dia tak ada macam in a day je kan, dalam satu malam sekali mata je. Even Rome pun dia build dekat, was not built dekat dalam sehari. So pegang kata-kata good things will of course take time. So everything kita kena sabar, kita kena, cikgu klise lah sabar. Klise sangat sabar. Memang kena sabarlah. Sebab kalau kita tak sabar, kita tak dapatlah beautiful destination tu, nak achieve destination tu. Macam tu. Bila kata kita ni tengah we are a human being, tak, I mean like adakah someone yang dia melalui hidup hari dia dengan best je? Mungkin ada, tapi majoritinya akan ada sequence yang dia akan melalui hari yang dia sedih, dia tak okay. So kita kena sabar dan cari positive vibe yang boleh okaykan balik kita. Sebab kita nak make sure our day full with beautiful rainbow, right? So sebelum cikgu ending, cikgu nak tanya korang, hari ni okay ke? Hari korang okay ke? Okay tak? Ke macam ada agak-agak boleh tak kita goalkan hari ni? We'll make sure that hari ni different daripada semalam. Dan saya akan make sure hari ni hari saya rainbow daripada semalam. Kalau hari semalam saya rasa hari saya warna kelabu, macam baju cikgu warna kelabu, tapi saya nak rainbowkan hari saya. Okay, tak okay cikgu, alamak, kenapa tak okay tu? Okay sangat. Okay sangat lah, cikgu yang dengar pun happy. Kalau macam tak okay, Figure out the first point. Figure out kenapa awak tak okay. And then kalau contoh awak tak dapat pun solution kenapa awak tak okay tu, awak top up dengan buat benda yang akan buatkan awak okay. Alright? So macam cikgu cakap tadi, good things dia akan take time. So kalau awak rasa macam tak okay tu, perlukan something, so kena cari something supaya yang membuatkan awak okay. Tapi kena figure out juga actually kenapa awak tak okay. So that the point ataupun akar dia tu kita tahu, lepas tu baru okaykan situation. Kena do something. Bila tak okay, jangan duduk diam je. Kalau kita pegangkan good things take time, maksudnya it's a process. Kalau awak rasa hari ni tak okay, pegang, maybe esok-esok akan okay. Jadi step yang sekarang ni cari dulu. Maybe dia tak boleh sharing. Cikgu faham, maybe dia tak boleh sharing direct kan. Tapi cari kawan-kawan. Try. Cari kawan ataupun do. Trust me, macam mana kan? Kalau macam cari cikgu tengah tak okay, the word is do. Buatlah something cikgu, pergi makan ke, kena buat. Buat apa menyanyi ke, pergi bersembang, keluar daripada skop awak yang sedih tu, yang tengah tak okay tu. Kalau awak rasa contoh kan, yang awak buat A ni tak best kan, okay berhenti sekejap. Contoh bahasa belajar kot, cikgu letakkan station belajar, awak give up sekejap kan. Lepas tu okay jap, rehat jap, pergi kat tempat lain, buat benda lain dulu. Bersukan ke, kan, tiba-tiba berjoging ke apa ke. Lepas tu bila awak dah build up your, awak punya motivation untuk nak okay, pergi balik ke belajar tu tadi. Alright? Okay, so thank you very much. Thank you. Cikgu sangat hargai every second yang awak menonton cikgu. So hopefully kalau awak rasa macam video ni manfaat ke, banyak-banyaklah share dengan kawan-kawan ke kan. And then hopefully juga cikgu doakan each one of you yang menonton cikgu sekarang,
hari ini you're awak adalah manusia yang hebat. So kita semua mari menjadi positif. Yes. Tak apa sebab cikgu cakap ni sebenarnya kan. Cikgu share it's more to like macam cikgu pun motivate diri. Cikgu pun perlu kata-kata ni sekarang. Ha, makan pun jadi mood kita baik kan. Ha, pergilah makan. Ha, cari je everything yang boleh okeykan balik mood kita. Alright. So you're amazing, you're good, you're superb. So hopefully hari ni kita dapat target goal untuk rainbowkan our day. Alright. So jumpa lagi. Okay. Hi Izwana. Okay, bye. Oh, baru balik sekolah. Alright, so nanti tengok balik eh. Ha, okay. Kan. Alright, okay. Thank you. Sampai sini je. Alright, bye-bye. Assalamualaikum. Ciao.